الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ برضا الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم الصادق الوعد الأمين البدر التمام والمفتاح لدار السلام والمصباح للضلالة والظلام والشمس لدين الإسلام محمد من الله وملائكته ومنا عليه الصلاة والسلام وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون ونجى المطيعون قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang Jumaat yang saya kasihi sekalian, marilah kita sama-sama meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah, kerana dengan ketakwaan inilah kita semua akan dapat kejayaan di dunia ini dan di akhirat nanti. Kita sekarang berada di akhir zaman, zaman yang sangat-sangat hampir kita dengan hari kiamat. Zaman yang penuh dengan penipuan, zaman yang penuh dengan perzinaan, zaman yang penuh dengan cubaan, zaman yang penuh dengan kerusakan, zaman yang hilang padanya akhlak-akhlak yang baik dan mulia, zaman yang penuh dengan pembunuhan, zaman yang orang-orang yang alim dijauhi, zaman yang orang-orang pembohong diangkat tinggi, zaman yang orang-orang benar dibohongi, zaman yang mana kejahatan dimerata-ratai tempat, seakan-akan kejahatan itu atau maksiat derhaka kepada Allah adalah satu perkara yang biasa sahaja. Rasa macam tidak ada gapo-gapo kalaulah buat kejahatan dan derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak rasa takut kepada Allah sedikit pun. Hidup tidak ada perbezaan dengan binatang hayawan, lembu atau kerbau yang berada di tepi jalan raya, yang mana kehidupan binatang-binatang itu hanya semata-mata untuk mengenyahkan perut dan memuaskan nafsu dan syahwat yang ada di dalam dirinya sahaja. Sidang ahli Jumaat yang saya menghormati sekalian, kita adalah manusia yang mempunyai akal fikiran yang waras yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, supaya ia menjagai akal fikiran kita. Kita tidak memusnah, supaya kita menjagai akal fikiran kita. Kita tidak memusnahkan dengan perkara-perkara yang diharam oleh Allah Azza wa Jal. Akal fikiran kita adalah sebagai amanah yang diberikannya oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, supaya kita semua sama-sama menjagainya, kerana dengan akal inilah
untuk nak membezakan kita daripada binatang hayawan yang tidak berakal. Dengan akal lah kita dapat membezakan perkara yang baik daripada yang jahat. Dengan akal lah kita dapat membezakan lagi di antara perkara yang benar daripada perkara yang tidak benar. Dengan akal lah kita dapat membezakan lagi di antara perkara yang bermanfaat daripada perkara yang memberi kemudaratan. Dengan akal juga untuk kita mengenalkan Allah, Tuhan kita, Tuhan yang menjadikan kita, Tuhan yang menjadikan alam cakarwarla ini. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-A'raf ayat yang ke-179, ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa laqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Sadaqallahul azim. Artinya, dan sesungguhnya kami jadikan untuk isi dan memenuhkan neraka jahanam itu kebanyakan dari manusia dan jin, yaitu jin dan manusia yang ada bagi mereka hati, yakni akal fikiran, tetapi mereka tidak mengguna untuk memahami dan mengenali akan tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Dan ada bagi mereka mata-mata, tetapi mereka tidak guna untuk melihat tanda-tanda kekuasaan Allah Azza wa Jal. Dan ada bagi mereka telinga, tetapi mereka tidak mengguna untuk mendengar ayat-ayat Allah. Mereka itu seperti binatang ternak, bahkan mereka itu lebih sesat lagi daripada binatang-binatang itu. Mereka itu lebih sesat lagi daripada binatang-binatang itu. Mereka itulah orang-orang yang lalai kerana mereka buat tak padu dan tak dengar terhadap ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala dan tidak percaya kata ayat-ayat Al-Quran itu adalah kebenaran yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana orang yang tidak menggunakan akal untuk mengenali Allah akan jadi satu sebab juga dia akan masuk neraka jahanam Allah Subhanahu wa taala, wal iyazbillah. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Mulk, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Artinya, dan berkata ahli-ahli neraka, jikalau adalah kita mendengar dan tunduk kepada ayat-ayat Allah, dan adalah kita menggunakan akal fikiran kita untuk memikir tentang kebesaran Allah dan beribadah kepadanya, tidaklah kita terjadi daripada ahli neraka yang sedang bernyala-nyala ini, wal iyazubillah. Sidang Jumaat yang saya kasihi sekalian, kita sekarang berada di zaman yang mana para orang yang alim tidak diikuti. Orang-orang yang baik dan tinggi akhlak mereka tidak dimalui. Yang mana zaman inilah yang Nabi kita SAW telah berdoa supaya beliau dan para sahabatnya tidak bertemu dengannya, sebagaimana yang disebut oleh Nabi SAW di dalam satu hadis yang diriwayat oleh seorang sahabat yang bernama Sahal radhiyallahu taala anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yudrikni zamanun aw la tudriku zamanan la yuttaba'u fihi al-alim wa la yustahya min al-halim qulubuhum qulubul a'ajim wa alsinatuhum alsinatul arab. Rawahu Ahmad atau kama qala alaihi salatu wassalam. Maksudnya daripada Sahal radhiyallahu taala anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda,
Ya Allah, janganlah engkau temukan aku dan kamu semua, iaitu para sahabat yang berada mereka ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda hadis ini. Janganlah engkau temukan kami ini dengan suatu masa yang mana di masa itu para orang-orang yang alim sudah tidak diikuti lagi dan dijauhi. Mereka takut mendekati para ulama kerana mereka itu takut atas perbuatan mereka yang tak baik. Yang tak baik itu akan ditegur. Dan pada zaman itu juga para orang yang tinggi akhlak mereka tidak dimalui. Orang-orang yang buat maksiat, mereka tak malu untuk buat maksiat walaupun di hadapan orang-orang yang tinggi akhlak mereka. Bahkan terkadang sengaja mereka untuk membuat perkara maksiat itu di hadapan para ulama dan para orang yang tinggi akhlak mereka, untuk menyatakan dan menzahirkan perbuatan maksiat mereka itu. Bahkan mereka akan merasa bangga dan besar diri kerana mereka dapat membuat perkara maksiat itu. A'adhanallahu wa iyyakum min hadhil ma'siyah. Semoga Allah Ta'ala menjagakan kami dan kamu semua daripada ini maksiat. Yang mana golongan manusia seperti ini, sabda Nabi SAW lagi, mereka pandai bercakap, pandai buat memutar belik kenyataan. Percakapan mereka begitu halus dan menarik, padahal hati mereka adalah seperti hati harimau pada fasiknya, hati yang senantiasa bersedia untuk menekan dan memakai orang yang menetek dan memusuhinya. Ingatlah saudara sekalian, golongan manusia yang berani untuk membuat maksiat di hadapan orang ramai, mereka itu tidak akan diampun dosa-dosa mereka oleh Allah Azza wa Jal, sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda di dalam satu hadis yang berbunyi, kullu ummati mu'afa illal mujahirin. Artinya semua umat aku akan dimaaf dan diselamatkan oleh Allah Azza wa Jal daripada kesalahannya, kecuali mereka-mereka yang berani, yang menzahirkan perbuatan dosa-dosa mereka di hadapan orang ramai. Wal iyazubillah min zalik. Sidang Jumaat yang saya muliai sekalian, kita sekarang berada pada zaman yang sangat susah untuk menjaga agama dan iman kita, sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ya'ti 'alan nasi zamanun as-sabiru fihim 'ala dinihi kal qabidi 'alal jamr, rawahu Tirmidzi. Artinya, akan datang atas umatku suatu masa yang mana orang yang berpegang dengan agamanya seakan-akan ia berpegang akan bara api yang sangat panas. Dari hadis ini telah menerangkan kepada kita semua oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tentang suatu masa yang sangat mencabar, menawar kepada kita, sehingga siapa yang hendak mengamalkan ajaran-ajaran agamanya, ia terpaksa menghadapi kesusahan dan tentangan yang sangat hebat. Kalaulah ia tidak bersungguh-sungguh, nescaya agamanya akan terlepas dan hilang dari dirinya, kerana apa-apa sahaja yang ada di sekelilingnya itu mendorong dan menolaknya untuk membuat maksiat dan meruntuhkan akidah dan keimanannya, atau paling sedikit menyebabkan ia terjatuh ke dalam kefasikan. Wal iyazubillah min zalik. Sebab demikianlah, marilah kita sama-sama berdoa kepada Allah Azza wa Jal supaya Allah menguatkan iman kita, dapat berpegang kita dengan ajaran-ajaran agama Allah sehingga kematian datang menzirahi kita. Allahumma thabbitna 'alal Islam hatta nalqaka bih. Ya Allah, ya Tuhan kami, tetapkanlah iman kami di atas agama Engkau sampai kami mati. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Fasabbih bihamdi rabbika wa kum minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Maksudnya, maka bertasbihlah engkau wahai Muhammad serta memujikan kepada Tuhan kamu, dan jadilah kamu daripada orang-orang yang bersembahyang, dan beribadahlah kamu akan Tuhan kamu sehingga datang kepada kamu oleh kematian. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu ma tasma'un wa ufawwidu amri ila Allah innallaha basirum bil ibad. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilaih, wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وقدوتنا وقائدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. Ya Allah, ya Tuhan kami, muliakanlah agama Islam dan orang-orang Islam. Wa adhillah syirka wal musyrikin, dan hinakanlah, celakanlah syirik dan orang-orang yang syirik kepada Engkau. Wa dammir a'da'aka a'da'ad-din, dan binasakanlah musuh-musuh Engkau dan musuh-musuh agama Engkau. Wansur ibadakal mu'minin. Allahumma farrij hammal mahmumin. Ya Allah, ya Tuhan kami, lepaskanlah duka cita daripada orang-orang yang jumpa dengan duka cita. Wa farrij hammal mahmumin wa naffis karbal makrubin, dan lepaskanlah orang-orang yang jumpa dengan benda-benda sedih, lepaskanlah mereka daripada perkara-perkara yang sedih. Wadammir Allahumma ansuril Islam wal muslimin. Allahumma hawalaina wala alaina. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah hujan sebagai hujan yang barakah di keliling kami, dan janganlah jadi hujan sebagai hujan bala atas kami. Allahumma ja'alha suqya rahmah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah hujan sebagai hujan yang beri rahmat kepada kami. Wala taj'alha azab wala bala ya rabbal alamin. Dan janganlah jadi hujan atas kami sebagai hujan yang jadi azab dan bala di atas kami. Rabbana zalamna anfusana, wahai Tuhan kami, kami telah zalimkan diri kami. Wa illam taghfir lana wa tarhamna, dan jika Engkau tidak mengampunkan kepada kami dosa-dosa kami dan kasih sayang kepada kami, lanakunanna minal khasirin, nescaya kami akan jadi daripada orang-orang yang rugi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha ta'ala al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah rahimakumullah. Allahu akbar, Allahu akbar.